guys, assalamualaikum and welcome back to my channel, Dira Ira. Okay guys, so untuk video kali ni, Ira akan main game Roblox iaitu Mr. Yummy Supermarket Obby. So korang tahu tak kenapa kita orang terperangkap dekat dalam supermarket ni? Katanya manager tu, dia nak ambil pelanggan. Dia nak kekalkan pelanggan dia, customer dia, dia kunci semua pintu utama. Korang tahu tak kenapa? Sebab dia nak duit customer. Kalau customer keluar, of course dia tak ada duit guys. Yang terkurung kat sini ada Syazizati, New Owner pun terkurung kat sini, Syakir, Wani, Pretty Savage, Milo Ice. So korang tunggu apa lagi? Jomlah kita start. Kita tanya Abang Penyapu ni, dia cakap apa? Quick, let's get out of the crazy supermarket. Also make sure to collect. Alamak, laju sangatlah Abang Mok ni. Abang Mok ni cakap korang kena cepat larikan diri daripada kawasan ni sebelum manager tu dapat tahu. Okay, kita nak beli belah pun susah. Manager tu terkurung kat kita. Diorang kurung kat kita. Wah, tak sempatlah nak beli. Wah, yuk, dia punya hidup tu macam Power Rangers. Okey. Alright, korang tunggu Ira. Janganlah tinggal Ira. Ira pun nak larikan daripada kawasan ni. Apa ni? Wah, ice cream. Ada ice cream, ada fish stick. Alah, Ira nak beli tapi manager tu. Guys, ada manager. Hati-hati korang. Korang jangan. Ya Allah, manager dia macam ni ke muka? Kalau macam ni Ira tak nak lah datang supermarket ni. Dah tahu rupa macam ni macam raksasa. Wah, dia tidur guys. Dapat sangat dia kurang tidur kan? Itulah. Duk berniaga je selalu. Tengok kawan kita seorang tu. Dia selamat ke tak? Dia lalu macam tu je. Manager tu tak sedar ke yang seorang tu lalu macam tu je? Okay guys. So korang kena lalu kat sini. Alright, naik. Wah, ke mana ni? Tropical Holiday. Okay, so korang tak boleh lalu kat sini. Ada laser. Dah tak nak, kena lalu kat kawasan ni. Apa ni, coklat? Alright, kat sini. Lompat. Jangan sampai terkena. Nanti korang mati. Jangan jadi macam kawan kita tu seorang. Your honor. Muka ayah siapa ni? Kenapa muka dia terpampar kat sini? Okay. Great, the milk shelf down. What a mess. Hati-hati korang. Susu tumpah kat sini. Alright. Ni bukan dekat yang kita mula tadi ke kat sini tadi? Kenapa tak boleh lalu kat sini je? Menyusahkan. Dia cakap apa ni? I want to go home. Saya nak balik rumah. I'm so bored. Saya sangat boring. Tengok tu. Pekerja dia pun bosan kerja ni. The manager is mad. Manager dia marah. I am hungry. Dia tak makan ke guys? Sampai hati manager tu tak bagi makan. Macam ni dah lalu. Macam tu je ke lalu? Astaghfirullahaladzim. Dia kembali. Ada kat sini. Lah, ada kat sini rupanya. Go through the jungle gym. Okay, so kena melalui dekat gym ya guys. Hati. Ni kalau ikutkan macam kena paksa pergi gym walaupun kita tak nak pergi gym. Ni bukan gym guys. Ni macam tanpa mainan. Lain biasa je. Lain lambat. Alright. Boleh macam tu. Tak lambat. Tak payah lompat. Cakap. Bila cakap tak lompat lah guys. Korang melanggar je. Tak ada apa-apa pun. Selamat. Ira akan make sure kan kawan-kawan Ira. Ira Alicia selamat. Manager tak dapat masuk kat sini sebab sini sempit tau. Glossor. Glossor. Ira sampai kat sini. Apa sebab dia punya bola-bola? biarlah. Okey. Ni bawa betul bola. Kenapa kawan kita ada kat sana? Bukan. Awak kena lalu kat situ. Awak tak boleh lalu kat sini. Dia nak jalan shortcut. Mana boleh? Jangan jadi pemalas. Kita nak lari daripada kawasan ni pun. Yang penting kena rajin. Okay?
bahagian sayur and bahagian bawah. Apa aku cakap ni? Ini bahagian buah-buahan. Okey. So, hati-hati jangan. Jangan pijak eh. Kita tak boleh pijak sayur. Kita kena hormat sayur. Okey. Sudah sampai, jom. Sejak bila buah pandai bergerak ni? Hah? Nak kata orang Bali tak ada? Kenapa? Alamak, takkan. Takkan buah pun macam nak cek pasal dengan kita, guys. So, let's go. Let's go through the boat star. Wah. Jom. Macam Ira pernah ada pengalaman lalu kat sini. Ah, korang. Ira rasa Ira dah pernah lalu kat sini. Maksudnya Ira terperangkap kali yang kedua. Alah. Macam Ira pernah pergilah tak silap Ira. Kan? Alah korang. Adakah Ira... adakah Ira kembali beli belah yang tempat sama? Dan terperangkap lagi? Tak silap Ira tahun lepas Ira dah datang kedai ni. Aduh, Ira tersilap ah datang lagi. Lepas ni Ira takkan datang lagi tau. Okay. Okay. Apa ni? Oh, sekarang kita ada kat kedai baju eh. Okay, jom. Haa, inilah model dia. Wah. The door is closed. We will go through the storage. Okay. So, sekarang dekat store eh. Korang. Manager tu mesti tak tahu kita nak lari kat sini. Alright. Eh, Syakir pun boleh naik eh. Sedangkan dia tinggi tau. Let's go. Eh, kepala dia tembus. Kepala Syakir dah tembus. Mesti ya. Mesti dia boleh nampak dekat atas tu. Alright. Oh, ada ni lah. Alright, dia dah dapat. Apa ni? Oh, ah! Kipas dia agak slow. Tapi korang tak boleh lompat tau. Ha. Korang kena lalu betul-betul tengah. Okay. Alright, Ira dah sampai kat sini. Yang lain mana? Kenapa? Ni lorong apa ni? Nak cuba jalan? Kenapa pula kau dah? Boleh seterik je kan? Oh. Dahlah. Dahlah. Oh, kat sini. Okay, thank you Syakir. Wah. Kalau Ira sasaran, mesti dah sesat. Hah? Kat mana ni? Another blood star. Looks like we are going through the frozen. Wah, rindunya Ira tempat ni. Bau macam daging. Memanglah daging. Tu nampak tak? Ni daging apa ni? Besar-besar sangat. Eh, berkilap ni daging dia. Eh, lapar pula Ira tengok. Tapi daging ni tak masak lagi lah korang. Yang ni mentah-mentah. Sejuknya korang. Cepat. Jangan sampai kita jadi daging. Kita tak ada lama-lama dekat kawasan ni. Nanti kita jadi beku. Let's go. Alright. Ah, alhamdulillah. Tak licin pula eh. Lah, tengok tu manager ni. Dia sediakan perangkat. Supaya kita tak boleh lari. Ah, begitu kejam dia. Dia tak nak apa ni. Dia tak nak customer larikan diri. Supaya dia dapat untung yang besar. Taulah nak bankrupt. Okay, naik lift. Jom. Hah, kita ada kat store lagi. Okay. Alright. Ini. Oh, bukan. Siapa yang prank Ira ni? Nuri ni. Nuri ni, Ira nak cubit dia. Wah, Ira dah kumpul 10. Hati-hati. Apa sah dekat store ni ada... ada lava? Ih, seramnya. Patutlah staff diorang ataupun pekerja diorang ni macam tak ceria je kerja kat sini. Throw the easy. Betul ke kita dah keluar? Hah? Wah, kita dah keluar guys. Haa, ni kita parking. Alhamdulillah. Inilah tempat. Oh, inilah tempat yang kita lalu tadi. Robot. Ah, tak nak. Eh, tak nak tengok. Apa ni? Good runway to safety. Kenapa? Kenapa?
Oh, nak kata orang jahat. Ira fikir ada orang kejar, rupanya tak pun. Hai, suspend betul lah kenapa perlu lari. Padahal boleh jalan je. Tak boleh ke jalan je? Jalan je lah. Tak boleh. Ah! Sejak habis. Sejak bila Ira minum? Ira tak minum pun. Hei, apa dia cakap apa? I just wanted more customer. Head up. Padam muka. Manager kita dah kena tangkap. Pula nak buka mall tapi tak nak rugi. Lepas tu nak kurungkan customer supaya customer tak berhenti membeli. Jangan jadi macam dia. Takpelah korang, lain kali jangan support dia tau. Dia ni terlayak layan customer macam ni. We made it. Okay guys, itu sahaja untuk video kali ni. So kalau korang suka tengok video ni, jangan lupa tinggal like, comment and subscribe. Okay, bye. Assalamualaikum.